الحمد لله قال الله تعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا رأوا تجارة أو لهوا فانضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين صدق الله العظيم Alhamdulillah, tuan-tuan, perempuan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, ayah dan bunda. Alhamdulillah kali ini Allah Subhanahu wa taala memberikan tani keizinan untuk sama-sama membincangkan asma Allah Al-Husna Ar-Razzaq. Setelah sebelumnya kita ini bercerita tentang Allah Subhanahu wa taala Al-Wadud yang Maha mencintai dan Maha dicintai. Dan mudah-mudahan kita ini hari itu selepas minggu kita ini berlalu dengan Asma Allah Al Husna Al Wadud kita ni benar-benar telah merasakan, telah terasapi di dalam jiwa kita ni. Di dalam setiap detik kita ni daripada bangun tidur sampai kita ni tidur, kita ni benar-benar merasakan adanya Allah Ar al Raqib yang Maha mengawasi kita ni. Pengawasan Allah SWT yang macam mana? Al Wadud. Yang macam mana Al Wadudnya? La ta'khudhuhu sinatu wa naum. Yang tidak pernah mengantuk, yang tidak pernah tidur. Al Hayyu Al Qayyum. Allah Subhanahu Wa Ta'ala di dalam menceritakan Al-Wadud minggu lepas, kita ini menceritakan bagaimana Allah memanifestasikan rasa cintanya itu dengan apa yang kita ini rasakan keliling kita ini. Dengan apa yang kita ini makan, dengan apa yang kita ini lihat, dengan apa yang kita ini rasakan sekeliling kita ini. Dan tuan-tuan yang rahmati Allah SWT, menariknya sebelum kita ini menceritakan Allah ar razzaq di malam Allah Subhanahu Wa Taala mengajarkan sesuatu pada saya lah. Di malam akhir saya makan, dalam lingkungan pukul 10 malam adalah urusan-urusannya dan uh, izin Allah SWT isteri saya pun akhir balik di malam dalam pukul 10 juga jadi uh, beliau bekerja di Syria jauh sana balik-balik ke rumah membawa sekotak baked potato baked potato ni kentang yang di apa tu di oven lah, ha, yang ada daging di atasnya, ada cheese, nyaman lah pokoknya, Alhamdulillah. Jadi, atur dimakan. Jadi, bertanya-tanya juga, bahapa istri ini membali beg potato sekutak ni tengah-tengah malam? Jadi, bertanyalah, dari mana ni beg potato ni? Katanya, tadinya, akhir balik, uh, pukul dalam lingkungan pukul 8, minta izinnya untuk solat uh, singgah solat di rumah kawannya di Seria. Jadi, singgah sana, kemudian, kawan dia ni membagi beg putih tuan ni kepadanya. Katanya tadi di ofisnya ada orang membali. Ada majlis, ada orang membali beg putih itu. tu panuh masih, belum bergerak. Jadi aku kena suruh bawa baliknya. Indok tu makan aku gaya seorang tinggal di rumah haninya, bawa takonya. Jadi istri pun menerima dengan alhamdulillah nyaman hatinya. Bawa balik ke rumah, yang makan siapa? Saya makan. Orang ofis asalnya yang membali yang asalnya untuk bisnya Inda sampai Kononnya untuk bis kawanan ni Untuknya makan di rumah Inda juga sampai dimakan Kononnya untuk dimakan oleh isteri Isteri nak makan Saya yang makan Jadi Allah subhanahu wa ta'ala Memperjalankan rezeki saya Bek putih tu Daripada entah dari mana Orang membuat tengah-tengah subuh membuat Di Bali sampai kopi Singgah ke rumah si fulan Masuk kereta si fulana Sampai ke rumah saya Sampai di tangan Saya yang makan Subhanallah. Allah mengajar tentang erti rezeki ini Allah yang menjamin. Allah yang memberikan rezeki. Asalnya mungkin di, di apa ni diyakini makanan ini adalah makanan orang lain tetapi akhirnya sampai ke tangan orang yang punya rezeki itu. Jadi ini yang pertamanya mengenai tentang hal rezeki. Allah adalah yang Maha memberikan rezeki. Yang kedua, suatu ketika balik ke rumah anak menyanyikan suatu lagu. Jadi dia pun menyanyi sambil-sambil bermain dia menyanyi katanya cicak cicak di dinding tiba-tiba uh, uh, di, di tiba -tiba merayap datang seekor nyamuk ngap kena makan. Saya cakap bila belajar lagu ni? Saya nak mengajarkan, <tuh> isteri nak mengajarkan, di sekolahnya nak mengajarkan. Siapa mengajar? Katanya anti mengajar, pembantu rumah. Uh, asal Indonesia. Lagu ni mungkin kalau ada saudara kita ni dari Indonesia, lagunya agak glamour ya. Kalau di Brunei anda, anda biasa didengar. Cicak-cicak di dinding tiba-tiba merayap, datang seekor nyamuk ngap kena makan. Eh, dari mana ni lagu ni? Tapi bila difikirkan lagu ni penuh dengan erti Allah Subhanahu Wa Ta'ala memperjalankan rezeki. Apa yang dah ganjilnya tuan-tuan? Cicak ni, cacak lah. Ha? Ia adalah seekor binatang yang dah bersayap. Makanannya bersayap. Melompat pun dah pandai. Melompat kalau gugur adalah kadang-kadang buka pintu, yo bobnya jatuh di kepala. Tapi nak melompat, melompat dah pandai. Uh, belarinya macam tu macam tu saja. Terabang apa tah lagi? Tapi makanannya adalah makanan yang terabang. Yang ke mana pun dia mau dia boleh. Tapi yang ganjilnya Mungkin kalau kita ni yang sebagai cicak atau mungkin kita ni akan mengadu kepada Allah. Ya Allah, mungkin aku ni salah design Salah desain kelakuan ni. Kelakuan ni pandai uh, melompat, merayap juga nih. Makanan ni terbang-terbang macam mana tegak aku kan makan? Mungkin kalau ketani, ketani akan mengadu pada Allah sedemikian rupa. Tapi indahnya aturan Allah Subhanahu Wa Taala Ar-Razzaq ni adalah Allah mendatangkan. Tengok lagunya. Tiba-tiba datang nyamuk ngap kena makan? Yang datang siapa? Nyamuk yang datang. Cicaknya pak menunggu saja. Menunggu di mana? Di Lampung lah. Ah menunggu di Lampung Ustaz. Ada yang mengagak? Ya mengagak menunggu saja. Tapi yang terabang mengagak ke dia tu siapa? Nyamuknya, lalatnya. Subhanallah. Jadi tuan-tuan yang puan puan yang rahmat Allah SWT, jangan risaukan rezeki kerana Allah yang memberikan rezeki. Jaminan adalah daripada Allah. Penjamin rezeki kita ni ni siapa? Allah Ar-Razzaq. Al-Hayyu Al-Qayyum Al-Wadud. Yang semua yang tadi sudah ceritakan. Sedemikian yang penjamin rezeki kita ni, ni Allah Sedangkan cicak yang sedemikian rupanya dijamin rezekinya Apatah lagi kita ni, ni Manusia yang Allah SWT menyebutkan Sebaik-baik ciptaannya Subhanallah Apatah lagi Tuan-tuan yang rahmati Allah SWT Firman Allah SWT A'udzubillah minasyaitanirajim وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَعْهَا كُلُّ فِي كِتَابٍ مُّبِينٍ Kata Allah SWT Indah ada yang melata, yang merayap, yang merungkau, yang berjalan di atas muka bumi ini Kecuali rezekinya sudah ditetapkan oleh Allah Siapa yang bagikan? Siapa yang menetapkan? Allah Siapa? Min dabbatin fil al Setiap yang melata Termasuk manusia, termasuk samud, termasuk cicak yang tadi cerita tadi Semuanya telah dijamin rezekinya oleh Allah SWT Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustahudaha Allah SWT mengetahui di mana tempatnya menyimpan, di mana tempatnya menaruh. Kullu fi kitabim mubin Dan Allah SWT mengatakan Ani halani Sudah ditetapkan di dalam kitab Luh Mahfuz Allah SWT sudah menetapkan rezeki kita ni Bahkan penetapan rezeki kita ni Ayah anda bunda Adalah sebelum kita ni dilahirkan di dunia sudah Ini adalah di dalam hadis Arba'in Kita ni dapat mendapatinya di dalam hadis yang ketiga atau yang keempat Allah SWT menetapkan rezeki kita ni Empat hal sebelum kita ni dikeluarkan daripada rahim ibu Antara yang pertama sekali adalah rezeki kita ni sudah Allah tetapkan Jadi buat apa kita ni risau? Buat apa kita ni sibuk-sibuk mengambil hak orang lain secara haram? Buat apa kita ni mencuri sedangkan Allah sudah menetapkan jalan untuk yang halal untuk mendapatkan rezeki kita ni? Penetapan Allah jelas Cara mengambilnya ujian Cara menjemputnya itu adalah ujian bagi kita ini. Tuan-tuan yang rahmati Allah. Allah Subhanahu taala di dalam surah Az-Zariyat ayat ke-51 berfirman. Ayat 56 sampai ayat 58. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku menciptakan manusia dan jin kecuali illa liya'budun kecuali untuk mengabdikan diri beribadah pada Allah Subhanahu wa taala. Ini asal usul kenapa manusia dan jin diciptakan. Ma uridu minhum mir wa ma uridu an yut'imun. Tidaklah aku berkehendak daripada kamu hai jin dan manusia daripada hal rezeki dan aku tidak berkehendak daripada kamu dalam perkara makanan. Innallaha al razzaq dzul quwwatil matin. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala lah yang ar razak yang memberikan rezeki. Bukan tani. Zul quwwatil matin dan dialah zat yang maha kuat dan maha kokoh. Jadi Allah Subhanahu wa taala menetapkan bagi kita ini untuk berusaha di atas muka bumi Allah. Dan usaha itu termasuk di antara ibadah padanya. Jadi apapun usaha kita ini termasuklah di dalam menjemput rezeki ini termasuk di dalamnya itu adalah perkara ibadah. Namun cara ibadah Allah Subhanahu wa taala yakni untuk mencari rezeki kita ini semuanya itu haruslah di dalam jalan yang halal. Jadi Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam banyak ayat-ayat Al-Quran mengenai tentang bagaimana harusnya kita niat berusaha untuk mencari halal tayyibah dengan cara harta yang dicari dalam makanan rezeki yang halal dan tayyib yang baik. Jadi tuan-tuan yang -tuan, rahmati Allah, jangan kita ni sibuk-sibuk untuk mencari dengan cara yang haram, dengan cara ribanya kah, dengan cara menipu orang kah? Di dalam perniagaan harusnya sekian gram kita berikan kurang daripada apa yang harus hak diberikan ataupun di dalam perkerjaan, perkara perkara pekerjaan di office misalnya ada hak-hak yang ditahan-tahan oh jangan Allah Subhanahu wa taala punya aturan tentang hal-hal rezeki ni maka Nabi Ibrahim alaihi salam mengajarkan kepada kita ni bahawa sesungguhnya seorang hamba belum akan dapat merasakan kemesraan dengan al-Khaliq dengan Allah yang menciptakan kita ini selagi mana kita ini belum beriman padanya dalam hal rezeki yang ditetapkan oleh Allah. Menyebut Nabi Ibrahim AS dalam surah Ash-Shu'ara ayat 27, 77 sampai 89. Perjalanan bagaimana Nabi Ibrahim AS kepada kaumnya mengatakan, Ah, semua ini adalah musuh-musuhku, yakni berhala-berhala ini. Illa Rabbal Alamin. Kecuali Rabb yang menjadi Uh, yang yang menjadi rob kepada sekalian seluruh alam ini. Siapa dia? Alladhi huwa yut'imuni wa yasqin. Dialah Allah. Dialah penekanan bahawasanya Allah Nabi Ibrahim AS menyebutkan Alladhi huwa. Ia ni dia. Iaitu dia. Disebutkan yang lagi dia. Huwa yut'imuni wa yasqin. Yang memberikan aku makan dan memberikan aku minum dan telah memberikan yang menciptakan alladhi khalaqani fahuwa huwa yahdin yang telah menciptakan aku dan telah memberikan aku jalan petunjuk ini dan dialah ya Allah Allah Subhanahu wa taala yang thumma yumituni thumma yuhyi yang akan mematikan aku kemudian akan menghidupkan aku kembali jadi nabi Ibrahim alaihi menyebutkan menegaskan adanya perkataan huwa di sana boleh saya Allah Nabi Ibrahim alaihi menyebutkan bahwasanya Iaitu yang, yang telah menciptakan aku dan memberikan aku petunjuk Yang memberikan aku makan, yang memberikan aku minum Nggak. Tapi disambungnya lagi dengan Alladhi huwa yut'imuni wa Dialah Nabi Ibrahim AS menegaskan Bahawa sesungguhnya seorang hamba Ia belum benar-benar bermesraan dengan Rabnya, dengan Tuhannya Selagi mana ia belum merasakan dalam jiwanya Adanya jaminan rezekinya itu di tangan Allah SWT Tuan-tuan, puan-puan yang rahmati Allah SWT nah Allah Subhanahu Wa Taala memberikan tani rezeki kita ni paling kurangnya ada dua cara dan dua cara ni kita ni nampak di dalam dua keadaan yang berbeza di dalam kisahnya Maryam bin Imran binti Imran isteri kepada Imran ha kalau kita ni melihat di dalam surah yang ketiga dalam al-Quran Ali Imran keluarga Imran isteri Nabi uh, isteri Imran bernazar tatkala ia mengandung itu ia bernazar kepada Allah Subhanahu taala ia mengharapkan agar anak yang dikandungnya itu adalah anak lelaki yang akan menjadi penjaga dan imam kepada Baitul Maqdis yang akan mensyarahkan menceritakan tentang isi kandungan Taurat Datang-datang Allah SWT Takdirnya Allah Yang terkeluar adalah anak perempuan Diterimanya Dengan hati yang lapang dan ia mengharapkan agar anak ini dilindungi daripada syaitan, perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam surah Ali Imran ayat surah yang ketiga ayat 37, auzubillahi minasyaitonirrajim, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan dan Allah Subhanahu wa taala menerima nazarnya istri Imran dengan penerimaan yang baik. Wa ambataha nabatan hasana dan dijaganya, ditumbuhkannya, dididiknya Maryam ini dengan tumbuhan yang baik. Wa kaffalaha Zakaria dan diamanahkan Nabi Zakaria yang menjadi penjaga kepada Maryam. Bis dia tahu orang Yahudi ini bis dia tahu Maryam ini special. Jadi bis dia baik bahkan sampai berundi untuk siapa yang akan menjadi penjaga kepada anak yatim yang ...yang muqaddasah yang suci ini dan keluar nama Nabi Zakaria alaihi salam atas izin Allah Subhanahu wa taala. Kullama dakhala alaiha Zakariy al mihrab dan setiap kali setiap kali dakhala ya, alaiha Zakariy al mihrab Maryam Mani... dijaga oleh Nabi Zakaria dididik olehnya tinggal di tempat yang the best place, Baitul Maqdis di mihrab Baitul Maqdis bahkan dan setiap kali kullama setiap kali Nabi Zakaria masuk ke mihrab ini yang di sana adanya Maryam ia mendapati apa wajada indaha rizqa ia mendapati di depan Maryam ini setiap kali itu adanya rezeki yang tersedia adanya buah-buahan adanya makanan macam-macam tersedia siapa yang menghantar mana ada yang menjaga Maryam ini seorang saja Nabi Zakaria. Nabi Zakaria pun mana yang terkareh untuk menghantarkan setiap makanan yang lezat-lezat rezeki ini. Maka Nabi Zakaria bertanya kepada Maryam. Qala ya Maryam wa anna laki hadha. Wahal Maryam, di mana kau ini? Barang-barang macam mana ini? Qalat wa min indillah kata Maryam ini semuanya datang rezeki ini semuanya daripada Allah Subhanahu wa taala. Innallaha innalaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala kalau dia akan memberikan rezeki ia tanpa batas. Siapa yang bagikan Allah Subhanahu wa taala? Ha. Ani yang pertama sekali Maryam ya duduk di sana beribadah menjaga kesuciannya. Tidak ada yang dilakukan kecuali mengabdikan dirinya pada Allah SWT Physically secara rohani dijaganya Tidak ada seorang lelaki pun yang pernah mengagai ke dia Ia terlindungi di mihrabnya Baitul Maqdis Jadi Allah SWT menyediakan baginya Maryam Makanan yang datang daripada Allah SWT Bukan ada makhluk yang menghantarnya Subhanallah Tuan-tuan yang rahmati Allah SWT Apa yang terjadi kemudiannya? Allah Subhanahu wa taala memilih Maryam sebagai seorang wanita yang akan mengandungi mengandung seorang bayi tanpa ada ayahnya dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala disebabkan ia mengandung atau ia melarikan diri daripada baitul Maqdis 8 miles away from baitul Maqdis ia asalnya ada keluarga yang mendatangi menziarahi ke dia tapi tiba-tiba pada ketika Allah mengujinya dengan mengandung itu Allah mengunji Maryam atas sesuatu yang paling dijaganya. Yang paling dijaganya ni apa? Kesuciannya Allah mengujinya atas satu. Jadi tuan-tuan dan -tuan, rahmati Allah Subhanahu wa taala, ada sesuatu yang kadang-kadang tani simpan. Tani jaga baik-baik. Kadang-kadang Allah akan menguji kita ni dengan apa yang ketani simpan dengan baik itu. Misal kata apa? Kita ni menjaga mata kita ni. Maka Allah kadang-kadang akan menguji kita ni dengan mata kita ni itu dengan ujian yang akan mengangkat lagi martabat kita ni tatkala kita ni berjaya. Jadi Maryam ujiannya adalah kesuciannya. Apa yang akan dikatakan Bani Israel? Oh, tadi tahu perangai Bani Israel apatah lagi bis dia ni. Tatkala bis mengetahui Maryam mengandung. Eh, siapa bapamu? ini akan ada eh. bapa anak ni. Lazimnya yang ketanian ni lahir, mesti juga ada prosesnya. Jadi bis dia akan mengatil dalam keadaan macam Jadi ia melarikan dirinya. Jadi dalam keadaan kesakitan mengandungnya dalam keadaan jiwa emosinya psikologinya mentalnya semuanya terganggu disebabkan ujian-ujian ini lumrahlah maka Maryam mengeluh yang sebelumnya yang dia pernah mengeluh semua diterimanya dengan berpuas hati tiba-tiba datang ujian ini adanya keluhan-keluhan yang keluar daripada lidahnya katanya apa qalat ya laitani Mitu qabla hadha Wa kuntu nasyan Mansiyah Maka berkatalah Maryam katanya Ya laytani ah oh, celakanya akunya Mitu qabla hadha Ah oh, alangkah baik sebelum ini aku mati saja Sebelum sebelum dapat ujian itu Alangkah baiknya kalau aku mati saja katanya Wa kuntu dan Alangkah baiknya kalau aku ini adalah seorang yang dilupakan Dan indah dikenang-kenang Ini kata Maryam Jadi dalam keadaan keluhannya itu Allah Subhanahu wa taala mendatangkan kepadanya bantuan. Malaikat turun merendahkan dirinya mengatakan, "Oh, jangan kau bersedih hati wahai Maryam." Maka Allah Subhanahu wa taala mengalirkan di depannya anak sungai dan berkata malaikat ini atas firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa huzzi ilaiki bi jiz'in nakhlah tusqit alayki Dan kata malaikat ini uh, gagarkan sedikit daripada pohon kurma ni maka akan berjatuhanlah ruttab... kurma yang basah tu berjatuhanlah untuk dimakan oleh Maryam. Jadi Allah Subhanahu taala menariknya ulama menguraikan mengenai tentang kisahnya Maryam ini adalah bahwasanya keyakinan yang mula rendah ataupun keyakinan yang akan keutuhan Allah telah telah menetapkan menjamin rezekinya tu kalaunya berkurang akan menjadikan lagi banyaknya peluh di jalan ikhtiar. Oh. Seni so, benar patut macam tu. Mudahnya macam ni. Tatkala kita ni bulat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka Allah lebih akan memudahkan jalan rezeki itu datang arah tani. Tatkala kita ni keyakinan tani kurangnya utuh pada Allah Subhanahu Wa Taala, maka akan memerlukan lebih banyak usaha, tenaga untuk mendatangkan rezeki itu. Tuan-tuan yang rahmati Allah SWT sedemikian yang kita diperhatikan di dalam kisahnya Maryam. Tatkala ia bulat pada Allah SWT, Allah datangkan tanpa ia perlu melakukan banyak. Sama tatkala kita ini, tatkala Maryam digunda, digundah jiwanya dengan suatu ujian, maka keluhan yang telah menjadikan ia memerlukan lebih banyak usaha untuk mendapatkan rezeki-rezeki. Tuan-tuan dan -tuan, rahmati Allah subhanahu wa ta'ala Salah satu yang tani ambil pengajaran dari sana adalah bahawa sesungguhnya Tadkala ketani lebih tinggi tawakal tani pada Allah subhanahu wa ta'ala Maka Allah akan memudahkan lagi banyak rezeki datang Seperti mana di dalam uh, sebuah hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan Jika seseorang itu nya Awqam aqal Tawakalnya pada Allah subhanahu wa ta'ala dalam perkara rezeki ini Bulat tinggi tawakalnya pada Allah subhanahu wa ta'ala maka Allah Subhanahu taala akan mendatangkan rezekinya itu macam burung. Yang kata Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ia keluar pada pagi hari dalam keadaan yang lapar, pada petang harinya ia kembali dalam keadaan yang kenyang dan dapat memprovide, dapat memberikan makan-makan kepada anak-anaknya. Kita ni perhatikan burung-burung keluarnya pagi-pagi, ada datang balik malam, tengah malam berusaha mencari rezeki. Tidak ada. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam petang harinya ia kembali dengan perut yang kenyang jadi Allah SWT akan menjadikan ketan ini sepertinya burung yang keluar dalam keadaan yang lapar balik dalam keadaan yang kenyang. Tatkala ketan ini bertawakal pada Allah SWT. Tuan-tuan yang rahmati Allah Subhanahu Wa Taala, jadi tatkala kita bekerja, pastikan bahawa sesungguhnya kita yakin bahawa sesungguhnya rezeki kita itu indah akan diambil oleh orang lain. Kata Imam Hasan Al Basri yang mengatakan, Aku tidak takut tentang rezeki ku Akan diambil oleh orang lain Maka keranianya hatiku menjadi tenang aku, aku tahu Amalku tidak akan dikerjakan orang lain Maka keranianya aku sibuk Dalam berjuang Jadi rezeki tenang Kerana Allah sudah menjamil Amal kita ni orang lain mana akan dapat melakukan Amal untuk kita ni Eh solatkan ku ni mana dapat Kalau kau mati baru boleh Macam mana puasa Puasanya aku bayar kau 10 ringgit puasa esok sunat untuk ku nya. Kau niatkan ah mana boleh. Ha. Jadi kalau orang kaya syok eh belenggang ya, eh, nak puasa. Okey, ndak boleh. <coughs> Tapi amalan ni adalah milik kita ni. Sehingga mana kita ni harus disibukkan sentiasa dalam perjuangan di dalam per, uh, mencari ini. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi dalam hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Hibban dan Al Hakim Jangan kamu merasa rezekimu lambat datang kerananya, kerana sesungguhnya Tidaklah seseorang itu akan mati Kecuali semua rezekinya sudah didapatinya Artinya apa? Setiap daripada ketanian ini Ada kadar-kadar rezeki untuk ketanian ini masing-masing Selagi belum habis kadar rezeki itu untuk ketanian itu Maka selagi itu belum ketanian mati Kadang-kadang ada ketanian melihat orang action Bam! Yang bergulik-gulik Bam! Tapi belum mati Belum mati Sehingga ada seseorang membawanya datang kepada nie terhimpit uh, terhimpit trak. Ini saya perhatikan sendiri di Malaysia. Ia naik motor, eksiden dilanggar trak, dihiris di bawah trak tu, terhimpit di bawah trak sampai parutnya ni. Jadi sebelah atasnya masih lapas, sebelah bawahnya ni habis terhimpit oleh trak di, di bawah tayar. Berijab lah berijab. Ha. Jadi ia ni masih bercakap-cakap, bercakap-cakap, bercakap-cakap. Orang datang menolong kan ni? Orang datang menolong, mau bercerita, kan mengangkat trak anda berani. Kan di, disuruh trak ni bergerak para medik belum datang. Nanti salah cara dan sebagainya. Jadi orang datang menolong, memegang tangannya, bercerita dan ke dia. Apa yang kau perlukan, apa yang kan mau cakap sebagainya. Jadi ada seorang ni, akhirnya, dia membawa air, katanya aku dahaganya, karing leherku nya. Jadi ya kering leher dibawakan air, dibawakan air sebetul. Diminumnya air itu indah batahlah satu meninggal. Kerana apa? Ya rezeki terakhirnya itu ya kan belum mati. Tidak akan mati kecuali rezekinya yang terakhir itu sampai ke dia. Jadi Allah SWT akan menjadikan rezeki kita ini itu akan sampai rah ke kita ini. Kadarnya itu sudah ada. Jadi indahnya Allah menjadikan rezeki kita ini yang gaib. Indah kita ini tahu di mana. Dan bila ia akan sampai, indahnya macam mana? Indahnya ketani akan sentiasa berusaha dan usaha ketani itu suatu amal untuk diambil hasilnya pada hari akhirat kelak. kita ketani tahu masalah? Kalau Allah swt telah menjadikan ketani sejuta tu di dalam sepanjang daripada ketani lahir sampai ketani mati sejuta tu adalah ketani punya rezeki sejuta ringgit berunai pada kadar 999,000 999.99 99 sen ha. Ada satu sen lagi belum sampai lah kita ni Tiba-tiba ada orang datang Nah satu sen ya. yang membeli barang Satu sen lagi tinggal Nduk maunya, nduk maunya ha. ha. Pasal apa? Kalau yang mengambil satu sen itu Dimanfaatkan ya mati tia. Payah je tu Jadi dikira-kiranya saja setiap hari Jadi indahnya Allah menapuk indah kita, Ini kita kita ni Kadar rezeki kita ni Gaib daripada kita ni Indahnya adalah kita ni akan bertawakal pada Allah SWT Reda kita ni pada Allah ketentuannya Pasrah kita ni segala-galanya kita ni akan serahkan pada Allah SWT Dengan kadar, dengan has, apa ni, usaha yang maksimal Tuan-tuan yang rahmati Allah SWT Rezeki ni ia soal rasa Ia bukan datang dalam keadaan wang ringgit Ataupun rumah yang besar ataupun kereta yang mewah Ia rasa apa yang kita ni rasa tu adalah rezeki kita ni Kita ni perhatikan makanan Makanan yang paling mahal ataupun makanan yang paling murah, kalau kita ni makan, ia akan mengenyangkan ya. Tapi kelezatan itu siapa yang memberikan? Allah Subhanahu Wa Taala. You boleh makan macam-macam, tapi kadang-kadang tidak kenyang-kenyang. Siapa yang bagi kenyang? Allah Subhanahu Taala. Ada orang mampu membeli katil yang katil bukan katil. Tilamnya tu saja RM5000. Belum termasuk katil. Ada orang saya terkejut juga. Pergi ke no, first time membeli katil sendiri. Pergi survei, Ya Allah, mahal-mahal rupanya uh, tilamannya Yang tabal-tabal lah tu kan, untuk pinggang lah, apa segala macam tu Oh, lima ribu, subhanallah Oh, mampu dibaliknya? mampu Dibawanya balik ke rumah, tiba-tiba ah dilimpanginya pada malam tu Malam kedua, ketiga, sebulan India merasa comfortable, India nyaman rasanya di, di tilam itu. tu Akhirnya tidur di lantai, lagi nyaman tidurnya Artinya, rezeki ni siapa yang bagi? Allah SWT ada orang di bawah jambatan yang aman tidurnya, orang tidur di five star hotel in, belum tentu nyaman tidurnya. Kelenaan tidur siapa yang beri? Allah Subhanahu wa taala. Orang boleh makan macam-macam ubat, suplemen dan sebagainya, beribu-ribu ringgit setiap bulan dikeluarkannya untuk makannya. Tetapi makanan, ubat itu boleh dimakan, tapi penyembuh siapa yang beri? Allah Subhanahu wa taala. Jadi menariknya. Pernah naik aeroplane dengan kawan Naik aeroplane dengan kawan makanlah ni, RBA kan, sediakan makanan. Alhamdulillah. Ha. Jadi makan oh macam-macam makanan. Uh, ada buah disediakan, ada apa ni? Uh, macam macam lah ha, makanan masa tu yang disediakan saya saya lupa makanannya apa. Tapi kawan ni yang dapat makannya. So apa? Ih, eh, nyaman. Saya ingat macam ayam juga, macam daging juga. Kenapa dia makan? Sayang juga. Bagitilah aku. Ha. So apa yang dia makan? So katanya gout dia. Ha, gaut. Jadi saya pun berfikir, masya Allah kan, ya? kawan ini orang kaya. Oh, kalau hanya akan membeli makanan yang paling mahal di dunia boleh, tapi belum tentu ia dapat makan. Yang makan siapa? Orang yang ada berduit. Huh. Sebab rezeki saya, oh, saya lah makan. So, jadi subhanallah, Allah swt bukan menjadikan rezeki itu dalam bentuk wang ringgit, tapi ianya adalah rasa kita ni tu. Jadi tuan-tuan yang -tuan, rahmati Allah subhanahu wa ta'ala Sirat al an'amta alaihim yang Allah SWT sebut dalam surah Al-Fatihah kata tanya itu, yang kita ni baca tu tatkala ada ulama yang menyebutkan bahwasanya yaitu orang-orang yang merasakan nikmat-nikmat yang telah diberikan oleh Allah padanya antara maknanya so macam-macam kita ni dapat rasa apa ni nikmat masing-masing kita ni menerima tapi kadang-kadang kadang-kadang si fulan menerima lebih banyak harta lebih banyak kemewahan daripada si fulan si B tetapi si B ini merasakan lebih indahnya kehidupan daripada si A. Sebab apa? Si B ini tak yang menerima sikit barakahnya tu, ia berpuas hati. Si B, si A ini, oh dibagi seribu, dibagi dua ribu, bertambah lagi bisnes yang bertambah-tambah, indah pernah puas hati. Jadi rezeki ini adalah suatu perasaan yang kita ini rasakan. Bukan sekedarnya uang ringgit. Indahnya Nabi Sallallahu Nabi SAW menyebutkan, kata Nabi SAW, manusia ni anak Adam ni akan mengatakan hartaku hartaku. Ya ini anak Adam ni akan sentiasa mencari harta-harta. Tetapi tidaklah menjadi harta yang utuh baginya kecuali tiga hal. Yang pertama makanan yang dimakannya lalu habis, pakaian yang dipakainya sehingga rosak dan sedekah yang dikeluarkan daripada harta yang diberikan padanya. Selebihnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam akan menjadi harta-harta kepada waris-warisnya. Ada orang businessman kaya. Tak kala yang meninggal dalam banknya ada 50 juta. 50 juta dalam kehidupan yang diusahakannya tinggal di dalam bank indah sempat yang menikmati. Siapa yang menikmati? Waris-warisnya. Jadi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, manusia ini sentiasa hartaku hartaku katanya. Tapi tidaklah ia merasakan yakni rezekinya itu kecuali dalam tiga hal, makanan yang dimakannya, pakaian yang dipakainya sehingga habis dan sehingga dan sedekah yang diberikan yang dikeluarkan daripada harta yang diberikan oleh Allah kepadanya. Jadi poket kita ni tu wallet tu, bag duit tu ada misal kata sekarang ni 120. Atau belum tentu rezeki kita ni. Mungkin rezeki orang lain nantinya. Ha. Jadi kalau ujung bulan misal kata kita ni yang bekerja di government misal kata, ujung bulan menerima gaji. Pergi ke ATM 3000 dapat belum tentu 3000 itu seluruhnya adalah menjadi rezeki kita ni. Belum sempat buat apa-apa zop kena curi. Ha? Dia sempat menikmati 3000 itu. Jadi kadang-kadang rezeki ni ia bukan berbentuk material sebenar-benarnya. Tapi ianya adalah apalah yang dirasakan oleh kita ni. Persoalan tuan-tuan, rahmati Allah SWT Keterbalikan ataupun opposite Ketawa, apa dia? Menangis Terbalik daripada Mati Hidup okay. Terbalik daripada kaya Miskin ha. Apa yang Allah SWT sebut dalam surah an najm Surah ke-53 Ayat ke-43 44 48 Allah menyebutkan A'udzubillah minasyaitu rajim Wa innahu huwa adhaka wa abka Dialah yakni Allah SWT yang menjadikan kamu ketawa dan dia pula ya yakni Allah SWT yang menjadikan ketani ini menangis lurus dia pula kata Allah SWT yang menjadikan kamu mati dan dia pula yakni Allah yang menjadikan kamu hidup betul betul mati hidup ketawa menangis dan dia pula kata Allah SWT wa innahu huwa aghna wa aqna dia pula yang menjadikan kamu kaya dan dia pula yang menjadikan kamu cukup Spesialnya, eh? Allah hendak menjadikan opposite kepada kaya tu miskin, tapi menyebutkan opposite kepada kaya tu kecukupan. Jadi kita ni bukan masalah berapa banyak yang datang arah kita ni, tapi bagaimana kita ni menerimanya. Ada orang yang gaji seribu, tapi bahagianya, Subhanallah. Ada orang yang gajinya sepuluh ribu, tapi sengsaranya, Astaghfirullah. Saya pernah cerita, kalau dia silap di, di tempat tani cuma. Yang ada seorang yang kaya Keretanya macam-macam Warnanya pun pelbagai Kadang-kadang yang -kadang keluar rumah itu Dengan pakaian apa yang dia pakai Maka warna kereta itu yang akan dibawanya Kayanya itu subhanallah Mercedesnya bukan sebuah tuan-tuan Banyak Pelbagai warna Jadi kalau dia keluar pada hari itu pakai baju merah Yang bawa Mercedesnya warna merah <laughs> Dan di rumahnya ini oh, banyak bilik Dan ada swimming pool besar Tapi bis dia ini orang-orang yang sibuk sekeluarga yang indah sempat menikmati apa yang mereka ada. Tapi siapa yang menikmati pembantu rumahnya, drivernya kadang-kadang swimming, hari Ahad. Uh, <laughs> Subhanallah. Oh, kadang-kadang drivernya yang membawa kereta tu, oh, enjoy dengan penyaman apa ni, penghawa dinginnya, dengan nyamannya duduk di kereta tu. Pemilik kereta tu indah sempat menikmati, masuk kereta saja membuat keraja, keluar, masuk lagi. Indah dapat sempat menikmati. Subhanallah. Jadi rezeki ni masing-masing Allah SWT mengaturnya Ianya adalah perasaan di hati Dan masalahnya adalah Tadkala Allah memberikan tani sampai rezeki itu di tangan tani Maka di sana pula Allah akan minta pertanggungjawaban ha. Kalau kita ni boleh minta pada Allah Ya Allah lapangkanlah rezeki Luaskanlah rezekiku ku ya Allah Dalam bahasa kita ini, orang Melayu Brunei Kadang-kadang kita ini minta Ya Allah murahkan rezeki Saya tidak faham konsep murah rezeki itulah tapi Allah SWT dan Nabi SAW mengajarkan luaskan rezeki. Tidak nah, Bukan perbahasan di sini. Nah, jadi boleh kalau kita ni uh, selamat ulang tahun. Sana mudah Mudahan Allah SWT meluaskan rezeki. Okey, khair. Tidak ada masalah. Tuan-tuan dan -tuan, rahmati Allah SWT. Apa cerita kita ni tadi? Apa, apa cerita tadi? Nah, lari dia. Tanggungjawab. Nah. Jadi Allah SWT menyebutkan. Thumma latus'alunna yawma izin anin na'in. Dan tatkala Allah SWT menyampaikan rezeki ni'mat atau ke tangan tani Maka di sanalah akan Allah SWT tanyakan Boleh kita minta pada Allah Ya Allah kurniakanlah aku kereta Kerana aku hanya memiliki basikal Yang kadang-kadang kalau mendengar azan Ngalih aku mengingkul di tengah hari zuhur atau panas Yang akan menjadikan aku malas untuk pergi ke masjid Maka ya Allah kurniakanlah aku kereta Maka tatkala kita ni meminta pada Allah SWT macam tu, senang tani kan jawab. Tatkala Allah memberikan tani kereta benar-benar tani gunakan untuk ke masjid, ke masjid setaklim macam mana ni. Alhamdulillah, ada jawapan tani. Jadi tatkala kita ni meminta kepada Allah SWT akan sesuatu, make sure ada gunanya. Ya Allah, kurniakanlah aku iPhone 7 Plus misalnya. Supaya dapat ku gunakan mudah untuk menyampaikan kuliah-kuliah. Jawapan senang. Tapi kalau kita ni kan mau saja untuk bermewah-mewah untuk menunjuk-nunjuk nanti jawapan apa dia akhirat. Tatkala Allah gunakan ah ha? nikmat aku sudah sampaikan arahmu iPhone 7 Plus. Kau gunakan untuk apa? Hmm, Facebook, Instagram. <guluh> Jadi kan masalah jawapan kita ni tu. Sebab semua yang akan datang arah kita ni tu semua akan Allah SWT tanyakan. Jadi make sure tuan-tuan tatkala kita ni meminta sesuatu kepada Allah dan tatkala Allah sampaikan pastikan benar-benar ada jawapan kita ni. Jadi tuan-tuan yang -tuan, rahmati Allah SWT Haji sama juga Allah sampaikan ke arah ke dia ni Menunaikan haji Sampai ke Mekah Alhamdulillah sebab... Tapi kalau niatnya lain Allah sampaikan sana Tapi untuk riak Supaya digalar haji nanti Jadi ia pun melagau sebelum haji itu Dia buat majlis untuk sebelum berangkat itu kan Dikumpulnya orang kampungnya Jadi Alhamdulillah tuan-tuan terima kasihlah ha, Datang ke majlis ini Mohon doanya dan saya difahamkan saya seorang gaya baru yang di kampung ini yang akan menunaikan haji Ah jadi dia payah sabut macam tu jadi dia mengumpul orang tu rupa rupanya untuk iklan dia oh, akan menunaikan haji jadi dia payah jadi tatkala Allah sampaikan hajat kita ni ataupun apa pun rezeki yang kita ni minta tapi Allah sampaikan pastikan adanya jawapan-jawapan kepada Allah Subhanahu Wa Taala di hari kiamat nanti Tuan-tuan yang rahmati Allah SWT, kadang-kadang kita ini mengadu penghalang kepada rezeki kita ini. Aku ya Allah, aku solat, menjaga puasa, berzikir, bermunajat padamu Dan aku bekerja untuk mencari rezeki Aku melihat ada orang yang non-muslim Bis dia pun bekerja dan bis dia bahkan mendapatkan hasil yang lagi banyak Jadi macam mana halnya keadaan macam mana ini? Maka suatu ketika Hasan al-Basri ditanangi oleh seorang Seorang muslim ia datang katanya wahai imam Aku mendengar kuliahmu menyambutkan hari itu Bahawa sesungguhnya maksiat akan menjadikan seseorang itu terhalang daripada rezekinya Maka aku ingin bertanya kepada mu wahai imam Aku mengatakan dengan jujur katanya banyak maksiat yang kukerjakan Tetapi rezekiku keep on coming Lancar saya rezekiku ini datangnya Jadi minta imam Hasan al-Basri untuk menjawab macam bertentangan, saya kontradikting, saya apa yang disebutkan, yang disampaikannya Maka Imam Hasan al-Basri bertanya kembali kepada saudara itu Wahai saudaranya, kalau boleh ku bertanya Adakah bis kita di malam sempat untuk qiyamul lail Untuk salat tahajud, bermunajat pada Allah Maka katanya indah Maka ku katakan kepadamu Bahawa sesungguhnya terhalangnya rezeki seseorang itu Adalah tatkala ia semakin jauh daripada hubungannya dengan Allah Subhanahu SWT Maka tuan-tuan yang rahmati Allah SWT Kadang-kadang rezeki kita ni tu bukan dalam bentuk Rezeki kita ni tu terhalang Oh macam datang saya gaji setiap bulan Tetapi tak kala kita ni Dijauhkan oleh Allah SWT daripada masjid Daripada majlis ta'lim, majlis ilmu macam ni Daripada menangis kerana Allah Subhanahu Ta'ala maka di sana pun termasuk antara terhalangnya rezeki kita ni kepada Allah Subhanahu Ta'ala. Perhatikan di dalam surah Nuh. Dalam surah Nuh Allah Subhanahu Ta'ala menyebutkan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم في سورة نو سورة 71 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمدركم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا Maka Nabi Nuh berkata kepada kaumnya, "Wahai kaumku, memohon ampunanlah kamu kepada Allah, kerana sesungguhnya Dialah Allah yang Maha Menerima Taubat, Dialah Maha Pengampun. Tatkala kamu meminta ampun pada Allah, Allah akan menurunkan daripada langitnya hujan-hujan yang akan menjadikan rezeki bagi kamu. Allah akan menambahkan anak-anak bagi kamu. Allah akan menjadikan di kebun-kebun kamu sungai yang mengalir dengan derasnya." Malakum la tarjuna lillahi wa qara maka apakah lagi yang menjadikan penghalang pada kamu ini untuk mengabdikan diri kamu kepada Allah maka di sana kita ni dapat menyambut bahawasanya tatkala kita ni istighfar bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala setelah banyaknya maksiat yang kita ni kerjakan yang maksiat tadinya menjadi penghalang kepada rezeki kita ni tatkala kita ni bertaubat meminta ampun kepada Allah Allah bukakan segala yang penghalang-penghalang rezeki sampai arah kita ni Sehingga mana kita hanya menjemputnya dengan usaha yang sedikit Allah sampaikan dengan banyaknya. Allah sampaikan anak-anak tatkala seorang datang kepada Hasan Al Basri mengatakan wahai imam bagaimanakah keadaanku aku meminta kepada Allah Subhanahu taala akan zuriat tapi Allah belum sampaikan maka kata Imam Hasan Al Basri beristighfarlah ada orang yang datang dalam keadaan kebunnya kering-kering wahai imam kebunku kering meminta aku padamu macam mana aku akan dapat usahakan kata Imam Hasan Al Basri beristighfarlah kerana apa menyambut ke di dalam surah Nuh tadi Allah tatkala kamu meminta ampunan kepada Allah, kamu bertaubat kepada Allah, Allah akan berikan kamu anak-anak. Allah akan berikan kepada kamu anak apa ni hasil-hasil daripada yang kamu usahakan. Allah akan tambah daripada apa yang datang daripada langit atau rezeki-rezeki berturunan datang kepada kamu. Jadi tuan-tuan yang rahmati Allah SWT Maksiat menghalang rezeki Taubat membuka segala hijab-hijab rezeki datang arah kita ni Jadi apakah pilihan kita ni? Allah menetapkan rezekinya untuk kita ini. Dialah Ar-Razzaq yang menetapkan, yang menjadi penjamin, yang Maha memberikan rezeki yang banyak kepada hamba-hambanya. Apakah pilihan kita ini? Sebagai hambanya Abdul Razak hamba kepada Ar-Razzaq, bagaimana kita ini akan menjemput rezekinya? Adakah dalam keadaan yang halal dan baik ataukah diambil dalam keadaan yang haram? Maka tuan-tuan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, semua ini merupakan pilihan-pilihan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita ini mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala luaskan rezeki kita ini sehingga kita ini datang kepada orang dalam keadaan meminta-minta seperti mana kata Sayyidina Ali karramallahu wajha aku katanya lebih berat bagiku untuk menggali dua mata air dengan dua dengan satu jarum dan bahkan bagi, lagi barat, lagi ringan bagiku katanya untuk menyapu al jazirah arab ini dengan satu bulu daripada datang kepada rumah seseorang meminta-minta kepadanya Sedangkan Allah adalah Ar-Razak yang maha memberikan rezeki Bagaimana mungkin aku akan meminta kepada hamba kepada Ar-Razak Aku lukuh lihada Astaghfirullahaladzim Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Mohon kemaafan daripada bis kita Andai adanya terlebih ataupun terkurang dalam pembahasan Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita ini menjadi insan yang yakin pada Allah Subhanahu wa taala dalam perkara rezekinya sehingga kan hati kita ini tenang dan datang pada Allah Subhanahu wa taala dalam hasil usaha kita ini semuanya dalam keadaan halal dan baik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.